nombor C. Saya nak rujuk kepada putiran 030100 Cawangan Jalan. Isu pertama ialah saya sokong Yang Berhormat Sepang tadi bahawa satu jalan baru antara harus dibina di yang menyambung kawasan di sekitar Sepang Gold Coast dengan KLIA kerana yang daerah itu memang telah pun menjadi satu tumpuan pelancong sempatan dan juga pelancong asing. Isu kedua ialah saya pernah melawat belagak, pekan belagak. Dan sebelum itu kerana tak ada jalan yang masuk ke sana, yang yang penduduk dekat sana terpaksa menggunakan bot untuk sebagai mode of transport. Jadi saya nak cadangkan yang dari jalan yang bengkak-bengkok macam roller coaster itu dari Pakun ke Pekan Belagak itu yang dibuat oleh tentera kita itu haruslah dinaik taraf oleh pihak JKR supaya ia memenuhi standard yang ditetapkan oleh JKR. Isu yang ketiga ialah saya dah bangkitkan isu ni pagi tadi dalam Kementerian Perdagangan antara dan Perindustrian Antarabangsa itu jalan Langat yang jalan yang menghubungkan pelabuhan Klang Barat dengan jalan Langat yang mempunyai dua laluan empat lorong itu ia merupakan jalan masuk utama ke Pulau Indah. Sangat teruk keadaan keadaannya dan itu Pulau Indah adalah satu tempat yang kita nak showcase kepada pelabur asing yang ada banyak kilang pelaburan asing. Jadi saya nak ingin minta pihak kementerian menaik taraf jalan tersebut supaya kita dan juga pasangkan papan tanda arah jalan yang betul supaya kita Putih, saya tak ada kuasa lagi untuk tambah lagi. Itu saja minta pihak menteri jawab betul-betul. Yang Mohd Menteri jawab besok.